Pantai di persiaran geni di Georgetown semakin diancam hakisan apabila satu persatu struktur bangsal nelayan Paramount berhampiran kawasan itu rosak di badai ombak. Terbaru dalam kejadian beberapa hari lalu, berlaku kerosakan membabitkan struktur lantai bangsal sehingga menyebabkan kerugian mencecah ribuan ringgit. Berikutan tong ikan serta pukat yang diletak berhampiran turut musnah. Nelayan S. Selvaraju, 65 tahun berkata, hakisan dikesan sejak hampir 3 minggu lalu namun bertambah buruk apabila ia merosakkan lantai yang dibina dengan inisiatif nelayan bagi memudahkan pendaratan ikan dan menyimpan barangan. Katanya dia yakin tidak lama lagi bangsal itu pula akan hanyut ke dalam laut dan barangan milik beberapa nelayan yang disimpan di dalamnya juga akan musnah. Mengulas lanjut, Selvaraju yang sudah hampir 25 tahun menjadi nelayan berkata, hakisan itu membabitkan jarak 2 meter dari pantai ke bangsal berkenaan. Manakala hakisan yang berlaku sepanjang 30 meter di pesisir pantai terbabit dikatakan paling buruk pernah berlaku di kawasan itu. Tinjauan juga mendapati ada pokok tumbang akibat hakisan berkenaan.